Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hai, Assalamualaikum. Okay, untuk video kali ni, saya nak menjawab tentang persoalan sesetengah peternak lain yang mereka bertanya kepada saya tentang teknik slow grower dengan fast grower. Okey. Ada di kalangan sesetengah peternak, mereka kata teknik slow grower ni merugikan kepada peternak. Okey, jom saya nak tunjukkan dan buktikan yang sebenarnya teknik slow grower ni kalau digunakan dengan cara yang betul, dia tak merugikan pun peternak. Okey. Ini adalah keadaan anak ayam yang telah mencapai umur 17 hari. Okey. Okey, apa yang saya maksudkan teknik fast grower adalah teknik fast grower ni biasanya dia dilakukan kepada ternakan ayam daging, di mana ayam daging tu dia push bagi makanan dengan banyak supaya ayam cepat membesar dan tempoh pembelaan jadi lebih singkat. Okey, kalau macam saya menggunakan teknik slow grower supaya waktu penyembelihan saya tak nak saya punya ternakan terlalu banyak lemak, dan saya nak jaga dari segi kualiti rasa daging ayam kampung tersebut. Sebab ayam kampung yang diternak secara fast grower, kita akan dapat lihat dari keadaan fizikal ayam yang diternak secara fast grower ni, bila mencapai umur 6 minggu, kita dapat lihat dia punya fizikal bentuk badan dia macam ayam daging. Sebab kandungan lemak dalam daging ternakan tersebut tinggi. Sebab bagi saya, bila kita ternak ayam kampung, kita nakkan kualiti rasa daging ayam kampung yang lebih sedap dan kurang kandungan lemak. Jadi teknik slow grower adalah satu teknik yang sangat menepati standard SOP lah untuk pembelaan ayam kampung. Okey, macam mana teknik slow grower yang saya maksudkan? Okey, teknik slow grower yang saya maksudkan tu ialah kaedah pemberian makanan yang saya gunakan. Okey, ini adalah tabel jadual pemberian makanan yang saya gunakan untuk ternakan ayam kampung saya lah. Okey, apa yang anda dapat lihat, makanan harian yang saya berikan, saya kontrol betul-betul. Di mana, macam contoh, pada minggu pertama, anak ayam sebanyak 500 ekor, dia hanya memerlukan makanan satu hari hanya 6 kilo sahaja. Jadi saya takkan bagi lebih lah. Lebih pun tak terlalu lebih banyak lah, supaya kita sekadar memberi makanan ternakan tu mengikut kadar nutrien harian yang mereka perlukan. Okey, anak ayam ni sebenarnya dia kalau kita bagi cukup kandungan makanan ataupun kita bagi cukup kandungan nutrien harian, pembesaran anak ayam ni dia akan membesar dengan sekata. Okey, di sini saya boleh buktikan macam walaupun saya bagi makanan ternakan mengikut kuantiti yang sepatutnya, anak ayam ni dia tidak berlaku pembantutkan, tidak terbantutlah. Sebab okey, macam anda lihat standard anak ayam pada minggu pertama mesti mencapai berat 104 gram. Okey, jadi pada minggu pertama, setelah jadual pemakanan yang saya gunakan ni selama seminggu, anak ayam dia punya berat setelah saya timbang secara rawak, beratnya adalah 103 gram. Jadi dia sama dengan estimate berat yang kita jangkakan pada minggu pertama. Dan pada minggu kedua pula, anak ayam kita estimate berat adalah 204 gram, dan setelah saya timbang, anak ayam tu beratnya mencapai 200 gram. Jadi dia hampir sama. Begitulah dengan minggu-minggu seterusnya. Kita akan pantang dari segi berat mingguan, supaya anak ayam ni dia punya berat mencapai standard yang telah kita tetapkan. Okay, sebenarnya pembesaran untuk ternakan ataupun haiwan sebenarnya sama je macam manusia. Okey, contoh macam kita manusia, kalau kita makan melebihi kuantiti, tak kira lah, contoh kalau kita makan banyak ataupun makan sikit,
tapi kita punya kandungan nutrien. Kalau manusia kita sukat dari segi kalori. Kalau misal kata kita makan banyak ataupun sikit tapi kandungan kalori itu tepat, kita akan dapat berat badan yang ideal ataupun kita tidak berlaku obesiti. Sama juga macam ternak kan, macam ayam ni. Dia kalau misal kata kita bagi makan banyak ataupun sikit, tapi kalau kandungan nutrien tu tepat ataupun betul, kita akan dapat hasilkan anak ayam yang ideal. Jadi ayam tu dia tidak terlalu berlemak ataupun kurang makan, sebab kita dah bagi kandungan nutrien tu tepat. Jadi sebenarnya tak kisahlah teknik fast grower ke slow grower ke, kalau kita bagi kandungan nutrien pada ternakan tu betul, sebenarnya tidak akan berlaku pun anak ayam tu jadi terbantut. Jadi sebenarnya tiada istilah kalau kita guna teknik slow grower ni kita akan rugi. Maksud saya memang kita akan lebih untung kalau kita guna teknik fast grower. Sebab teknik fast grower ni ayam ni dia akan lebih berat bila waktu penyembelihan, dan tempoh ayam nak disembelih tu pun dia jadi lebih singkat, sebab ayam dah capai berat yang boleh, orang kata dah capai berat yang standard untuk ayam tu disembelih. Sebab kebiasaannya ayam yang berat 1.2 ni dia dah boleh disembelih lah. Sebab tu kadang ada penternak mereka ayam umur sebulan lebih pun mereka dah boleh sembelih. Tapi bila kita tengok ayam yang kita bagi fast grower ni, dia tak dapat pengguna ataupun customer tak dapat kepuasan makan daging ayam kampung tu. Sebab pada saya, bila kita menghasilkan sesuatu produk yang kita serve kepada customer ataupun pengguna, kita nak win-win situation. Customer dapat apa yang dia nak, kita dapat apa yang kita nak. Jadi di situ kenapa saya memilih teknik slow grower untuk ternakan ayam kampung saya. Sama juga macam anak ayam. Anak ayam ni kalau kita bagi dia makanan banyak ke ataupun sikit, tapi dia punya kandungan nutrien dalam makanan tu cukup untuk anak ayam, tumbuh besar mereka tidak akan terjejas. Jadi di situ sebenarnya walaupun kita guna teknik slow grower, nampak macam kita catu makanan anak ayam tu, tapi sebenarnya tidak. Kita memberi makanan anak ayam mengikut kandungan nutrien harian yang mereka perlukan. Okey, saya rasa itu saja yang ingin saya kongsikan kepada anda tentang kaedah pembelaan teknik slow grower yang saya gunakan untuk saya punya ternakan ayam kampung. Okey, sekian, itu saja. Semoga video kali ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Sekian, terima kasih.